Sebenarnya saya dah tahu saya menang. Sebab masa juri tengah discuss tadi, saya dah dengar saya menyorok bawah katil. Selalu bila orang menang, dia akan cakap saya tak sangka saya menang. Tapi kali ini saya tukar trend. Sebab saya percaya dan saya belajar pada Abang Aziz yang Usman supaya percaya pada insting. Jadi insting saya kata, saya kerja bersungguh-sungguh, maka itu saya boleh menang. Especially dalam filem Hati Bukan Kristal. Pertama sekali, saya nak ucapkan terima kasih dan syukur saya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dialah saya lahir, saya ada di dunia ini. Kedua, kepada mak dan ayah saya, kerana mereka lah saya juga ada di dunia ini. Dan ketiga, kepada orang yang telah memperkenalkan saya kepada dunia seni, iaitu AR Badul. Yang pernah memberi peluang kepada saya untuk berlakon dua scene dalam filem Hantu Siang dan juga Continuity Girl. Seterusnya, terima kasih kepada Kak Afsah Hassan kerana dia telah menyedarkan Emma untuk kembali ke pangkal jalan selama 2 tahun. Emma menjadi artis yang glamour, tak kenal diri. Dan akhir sekali, kepada orang yang Emma sayangi, yang telah mengajar Emma supaya mencintai karier Emma lebih daripada segala-galanya, iaitu berprinsip work come first. Akhir sekali, kepada juri-juri, terima kasih. Dan juga kepada producer-producer, kalau nak ambil Emma, price is still negotiable.